Okay, hari ni ada hari Family Day Embassy of Malaysia, Washington DC. Penghabisan cabutan nombor bertuah. Siapa yang bertuah kali ni? Apa? Anak ni. Mak saya ada 5 kids. Nombor 13. Going 1. Okay, boleh-boleh bagi lagi ucapan. Balik ucapan untuk hari ini. Okay, boleh. Hari ini kita ada majlis Family Day Embassy of Malaysia. Nombor berapa? 13. 13, 13.